Pemain tengah menyerang Uzbekistan, Nurilo Tukhtasinov dalam Rada Terengganu FC. Difahamkan pihak pengurusan Terengganu FC sedang merisik seorang pemain tengah menyerang Uzbekistan yang beraksi bersama kelab FC Neftchi Fergana iaitu Nurilo Tukhtasinov. Beliau juga berkebolehan beraksi di bahagian sayap serta sebagai penyerang kedua mengikut taktikal yang diterapkan oleh jurulatih. Ia mengikatkan kita pada zaman kegemilangan bekas pemain Terengganu Sanjar Shahmedov yang beraksi cukup baik bersama skuad sang penyu. Untuk rekod, musim ini beliau sudah membuat 11 penampilan bersama kelabnya dan telah menjaringkan 3 gol. Beliau juga mempunyai 1 cup bersama skuad kebangsaan dan jika beliau direkrut oleh pasukan Terengganu, ia pastinya salah satu pilihan untuk menyelesaikan ketumpulan bahagian serangan Terengganu yang diketuai oleh Adisak Kraison dan Ivan Mamut. Setelah ini masih belum dapat dipastikan sama ada beliau bakal berhijrah ke Terengganu, namun menurut info ejen kepada pemain tersebut sudah menyatakan beliau semakin hampir untuk ke Kuala Terengganu. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.